Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Apa khabar? Okay, saya Dr. Syahrul Mizan Ismail daripada Fakulti Undang-Undang UKM. Okay, video ni saya buat untuk nak share dengan kawan-kawan macam mana nak buat avatar. Kita sebenarnya ada banyak tau web-based apps dan juga tool, online tools dan juga software yang boleh, yang free sebenarnya, yang boleh kita gunakan untuk membuat kita punya avatar. Avatar ni kita punya macam diri kita secara dalam dunia maya lah, macam tu. Kita punya doppelganger macam tu kan. So so sekarang ni kan, macam mana kita nak buat avatar? Okay, saya macam saya kata tadi lah, ada banyak cara, ada banyak tempat, ada banyak tool yang kita boleh gunakan. Tapi yang saya nak tunjukkan pada hari ini adalah macam mana nak menggunakan Cartoonix. Ini antara yang paling mudah yang kita boleh gunakan untuk buat avatar. So type dulu dekat Google cartoonix.com, lepas tu ambil yang paling atas ni, Cartoonix Avatar Maker Create Free Avatar. Okay, klik. Alright, so nampak tak saya di bahagian kanan sebelah tadi menunjukkan saya telah pun log in dalam akaun saya. So kepada yang belum ada akaun, boleh boleh create akaun dululah. Ini saya punya akaun. Okay, dan dia, kalau you ada Google account, you boleh terus gunakan Google account you untuk log in masuk ke dalam cartoonix.com ni. Okay, sekarang ni katakanlah you dah buat account. Okay, kawan-kawan semua dah buat account dan sekarang ni nak buat avatar kan. So pergi dekat bahagian kiri yang bahagian atas ni, My Avatar, klik. Okay, so yang saya punya avatar ni dah ada kat sini, yang dah ada, yang dah siap ada, yang telah pun saya buat. Tengah terbalik bahasa Melayu malam ni. Okay, so kalau nak buat yang baru, saya tunjukkan sikit caranya. Pergi dekat sini, create new. Bila kita create new, dia akan keluar beberapa pilihan avatar yang kita boleh pilih. Ikut kita suka yang macam mana lah. Yang rupa macam gini ke, yang rupa macam gini ke. Yang ni ada yang lelaki punya juga. Ataupun rupa yang macam gini ke. Saya tunjukkan lagi, bermacam-macam pilihan ada. Kita boleh pilih objek, binatang, apa ni, komik punya karakter ataupun makhluk ke ataupun macam-macam, budak-budak ke, tak kisah apa-apa. Watak Angry Birds pun ada, ikut kita lah kita nak ambil apa. Anime punya karakter pun ada. So terpulang kita nak ambil yang mana satu. Okay, katakanlah saya nak ambil yang apa ni, saya pun tak pernah try anime karakter ni. Katakanlah saya ambil yang ni lah eh. So perasan tak dekat bawah, dia telah pun pilih untuk kita yang mana satu jenis avatar yang kita nak. Klik next. See, ada lelaki, ada perempuan. So saya ambil lelaki. So klik next. Okay, dia suruh kita pilih mata dulu. Mata macam mana kita nak? Adakah mata yang kuyu-kuyu romantis begini kah? Mata yang keluar love-love besar macam ni kah? Mata yang agak merah sikit macam ni ke kan? Ataupun muka yang macam mana kita nak? Muka macam ni ke? Macam ni ke? Mata kecil sepet macam ni, yang tengah tersenyum ni. Mana satu? Ikut terpulang kepada kita. Katakan saya ambil mata yang ni. Okey. Nampak adalah bersinar gitu bola mata tu kan. Lepas tu, pilih-pilih rambut pula. Okey. Katakanlah saya ambil rambut yang dia berikan ni. Okey. Ataupun nak tukar rambut lain ke suka hatilah. Tapi saya dah sukalah tadi rambut dia pilih tu yang ni. Next. Kita pilih pula mulut. Mulut macam mana kita nak? Senyum yang macam mana eh? Okay, saya ambil yang ni lah. Lebar sikit senyumannya. Next, kita pilih hidung pula. Nak hidung mancung ke? Hidung penyek ke? Hidung bulat ke? Katakan saya nak ambil hidung yang mancung sikit. Sebab kalau ni sebenarnya tak mancung sangat. So, ambil yang ni. Bagi nampak mancung sikit. Okay, so next. Kita boleh pilih aksesori. Kalau ada lah, nak letak apa-apa. Plaster atas hidung ke? Macam gini. Ataupun ada misai ke? Ataupun ada cermin mata ke. Oleh kerana saya memang pakai cermin mata, jadi saya pilih yang pakai cermin mata lah. Okay, next. Kalau nak ada background, boleh pilih background. Nak macam gini ke? Okay, nak macam gini. Nak macam yang ini ke? Ha, berapi-rapi lagi. Ataupun tak nak ke? Terpulang lah. Kalau macam saya tak nak, saya biarkan sahaja kosong. Okay, lepas tu kita boleh masukkan benda-benda ekstra ni kalau nak. Apa-apa benda yang ekstra ni. Kalau tak nak, save. Saya pun tekan save sajalah. Okay. So, saya dah tekan save. Senang je. Bila tekan save, dia terus create untuk saya yang ni. So, saya lupa nak tukar nama dia. So, kita edit balik. Klik button edit. Jangan lupa tukar nama dekat atas ni. Kalau macam saya tulis Doktor, kita tekan space, dia tak boleh space ataupun nombor ke apa tau. So, Dr. Mizan. Alright. Save.
Okay, bila dah save, dia dah muncul kat sini. So, katakanlah kita nak gunakan avatar ni nak letak dekat dalam kita punya kelas online ke, dalam kita punya handouts dengan pelajar ke. So, mana-mana kita punya slide ke, materials ke, semua ada je kita punya avatar ni. So, pelajar akan rasa macam presence kita tu ada lah. So, apa ni, kalau kita nak download, klik je download. Okay. Bila klik download, disuruh kita pilih nak download size yang ni ke ataupun yang ni. So kalau nak size yang lebih kecil, yang ringan sikit, ambil yang ni lah. Pergi je dekat lambang anak panah ni, klik je download. So dia memang akan masuk. Boleh nampak kat bahagian bawah ni, dia telah pun masuk. Dan benda ni kalau kita klik, dia memang keluarlah macam yang kita dah create tu. Okay, so senang saja. Jadi katakanlah kita nak pakai balik benda ni, dia akan berada dalam kita punya apa ni, komputer, download tu lah dekat kita punya file download. Ataupun kalau katakanlah saya tekan balik semula, kata kita nak download, okay, dia dah terbuka macam ni, kita save terus lah. Kita save terus dekat mana yang kita nak savekan. Okay, right click, dia keluar, save as, dan kita boleh letak dekat mana-mana kita nak letak lah. Kalau saya letak kat desktop, okay, settle. Terus saving a copy. So nak ambil nanti boleh ambil kat desktop sahaja. Okay, tu saja. Senang je kan? Kalau rasa ada web-based tu yang lain ataupun software ke apps lain yang boleh digunakan untuk buat apa ni avatar, why not? Go ahead, boleh try. Saya introduce yang ni sebab ni yang paling mudah untuk yang beginners yang tak biasa lagi. Alright, so tu saja. Assalamualaikum dan bye-bye.